KV, KPM So hari ini saya ada perkara penting yang ingin dibincangkan Ada apa tu On Begini Hmm memandangkan hmm, Persekutuan Tanah Melayu telah diwujudkan jadi saya cadangkan kita wujudkan satu pentadbiran yang menjadikan ianya berasaskan pengurusan kerja cadangan pentadbiran? Ya. Adakah on bermaksud pentadbiran British selama ini tidak baik? Hmm. Tidak, bukan saya kata pentadbiran British ini tidak baik. Tapi tanah Melayu ini akan ke arah berkerajaan sendiri. Jadi, mm kerja ini akan lebih mantap jika kita lakukan. Hmm. Saya rasa ada baiknya juga cadangan ini. Ya. Uh, bolehkah On jelaskan dengan lebih lanjut tentang cadangan On itu tadi? Boleh. Tak ada masalah. Begini. Untuk kita membina sebuah kerajaan, kita perlulah ada pengusaha kerja. Jadi, pengusaha kerja ini terdapat dalam beberapa bidang. Antara bidang tersebut adalah pendidikan, pengangkutan, pembangunan bandar, kesihatan dan sebagainya. Hmm. Bagus. Saya tidak sangka ada pemimpin Melayu yang mempunyai fikiran yang bagus seperti ini. Uh, Nisa? Ya, yes, Sir Henry? Uh, tolong catatkan cadangan dari On untuk saya bawa kepada Baginda Queen. Baik, Sir Henry. Cadangan yang diberi sangat baik. Mm -hmm, baik. Hmm. Uh, On? Ya? Yeah? Uh, saya lihat cadangan ini uh, sangat baik. Bolehkah on berikan nama yang sesuai untuk saya namakan sistem yang on cadangkan ini? Boleh. Pada pendapat saya memandangkan perusahaan kerja ini dilakukan oleh ahli-ahli yang terpilih, jadi kita boleh namakan dia sebagai sistem ahli. semua anda sedang menonton saluran Didik TV KPM saya Nisaki akan menemani anda selama satu jam ini. Apa khabar semua penonton di rumah? Diharapkan anda semua sihat. Jaga diri anda di mana saja anda berada. Dan jangan lupa kita masih dalam melawan pandemik COVID-19. Jangan lupa pelitup muka dipakai di mana saja anda berada. Sekiranya anda keluar rumah, jaga penjarakan fizikal satu meter atau lebih. Tangan tu kita cuci dengan kerap menggunakan air dan sabun dan gunakan gel pembasmi kuman apabila perlu. Hari ini di slot menengah atas bagi mata pelajaran sejarah. Kita ada guru yang tiba tidak asing lagi. Jadi jom kita persilakan Cikgu Ridwan. Apa khabar? Assalamualaikum, Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam. Sihat Cikgu? Alhamdulillah. Selalu biasa saya tengok cikgu sentiasa bersemangat dan sihat. Sebelum kita pergi kepada apa yang kita telah simulasikan sebentar tadi, saya nak minta cikgu Ridwan untuk perkenalkan diri cikgu kepada murid-murid yang sedang menonton kita di rumah. Silakan cikgu. Baik, hai, selamat pagi eh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bersama. Saya lagi cikgu GTR, GTR ya Nisa. sah. Yeah. Stack so, nama saya adalah GTR atau nama saya Cikgu Muhammad Ridwan bin Abdullah Sani daripada Sekolah Menengah Agama Datuk Kelana Petra Makmur, Seremban, Negeri Nogori Sembilan. 9. Selamat datang kembali Cikgu Kedidik TV KPM. Dan untuk slot kali ini, sekali lagi kita ada rakan-rakan yang akan menemani kita, murid-murid dari Sekolah Menengah Agama Datuk Kelana Petra Makmur, Negeri Sembilan. Jadi jom saya nak lihat mana rakan-rakan saya. Hai, Assalamualaikum semua. Apa khabar? Wah, semuanya segak bergaya memakai kot atau blazer ya masing-masing uh, berkaitan dengan topik kita pada hari ini. Tetapi sebelum itu, jom kita berkenalan dengan mereka. Kita akan mulakan dengan Zahra. Sila perkenalkan diri anda, Zahra Marsha. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nur Zahra Marsha. Boleh panggil Marsha. Baik, Marsha. Kemudian kita akan berkenalan dengan Farsha pula. Silakan Farsha. <laughs> Hai, Assalamualaikum. Nama saya Farsha Nurul Najwa. Boleh panggil Farsha. Baik, Farsha. Terima kasih. Seterusnya, kita ada murid yang bernama Putri Nur Iman. Silakan. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Putri Nur Iman. Boleh panggil Iman. Baik, Iman. Terima kasih. Kemudian, kita ada Nabila. Silakan, Nabila. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nabila Syuhada. Boleh panggil saya Nabila. Terima kasih. Kemudian, kita nak silakan Afifah perkenalkan diri anda. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Afifah Mardia. Boleh panggil Afifah. Baik Afifah, terima kasih. Dan tak sekali kita ada Wan Siti Khadija. Silakan. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Wan Siti Khadija. Boleh panggil Khadija. Baik, terima kasih. Itu dia keenam enam murid dari SMA Datuk Kelana Petra Makmur Negeri Sembilan. Jadi, Cikgu Ridwan ataupun GTR. Great teacher Ridwan ya. Ya betul. Ha, saya nak tanya cikgu, apa simulasi yang telah kita pertontonkan kepada murid-murid di awal tadi? Silakan cikgu. Baik Nisa, kalau kita tengok eh dalam simulasi awal tadi, mm -hmm. kita ada dua watak di situ eh. Baik. Satu adalah watak Dato' On, ah yeah. Dato' On Bin Jaffar dan satu lagi adalah watak uh, Henry Geni, iaitu a yeah. uh, Pesuruhjaya Tinggi Persekutuan Tanah Melayu 1952 1950 lima Baik. eh kalau kita tengok dalam tu tadi uh, satu cadangan hmm. yang dibawa oleh Dato' On bin Jaafar iaitu mencadangkan satu yang kita panggil sebagai uh, kabinet bayangan Baik. atau kita panggil dia sebagai sistem ahli hmm. yang mana ianya merupakan asas kepada kabinet yang ada di Malaysia hari ini Betul. jadi dalam sistem ahli itu, dia ada ahli-ahli yang dilantik hmm. waktu tu belum ada pilihan raya lagi ya. ha, jadi bila dia tak ada pilihan raya dia adalah ahli-ahli yang dilantik hmm. dia dilantik dan memegang portfolio ataupun tugasan-tugasan spesifik yang tertentu mm -hmm. seperti mana yang disebut oleh uh, kita punya jemputan tadi a yeah. uh, oleh Dato' tadi maksudnya ada uh, individu tertentu mm -hmm. uh, menjalankan penghususan kerja yeah. yang tertentu demi memantapkan pentadbiran Persekutuan Tanah Melayu 19 50 satu ya. itu. Hmm. Dan terima kasih kita ucapkan kepada saudara Mukmin Firdaus ah, di atas bantuan di dalam sesi gimmick kita sebentar tadi iaitu simulasi perbincangan antara ah, Datuk On dengan Sir Henry Geni berkaitan dengan topik kita pada hari ini. Sebelum kita mulakan apa-apa aktiviti, ini bukan lagi norma baru kan cikgu kan? Ini adalah perkara normal kita lakukan setiap kali iaitu saya nak jemput cikgu untuk sanitasi tangan cikgu. Ha, di hadapan cikgu ada jia pembasmi kuman di tangan saya, ada jia pembasmi kuman bersaiz poket yang kita bawa ke mana saja kita berada sekarang ni. Jadi semua dah bersedia saya nak tanya murid-murid dalam talian Ah, ha, rakan-rakan semua kalau anda sudah bersedia, jangan lupa untuk double thumbs up. Iya. Yeah. Asal senyum sikit, dah hutang sorok? Iya, nampaknya semua dah bersedia. Kita harapkan murid-murid di rumah pun bersedia. Kita akan kembali selepas ini. Jom kita rehat seketika kembali ke Didik TV KPM. Didik TV KPM Didik TV KPM kembali menonton Didik TV KPM bagi slot menengah atas. Hari ini mata pelajaran sejarah kita sedang membincangkan sistem ahli. itu tajuk kita pada hari ini. Jadi jom kita nak teruskan sesi kita dengan simulasi sistem ahli. Silakan cikgu. Oh, baik. On. Uh, saya telah bawa cadangan on ke baginda Queen British. Dan baginda bersetuju untuk melaksanakan sistem seperti yang on cadangkan. Baik, dalam perbincangan kita hari ini adalah bersama-sama dengan ahli-ahli yang telah on cadangkan uh, menjawat uh, jawatan portfolio masing-masing. Uh, jadi, bolehkah kiranya saya mendengar apakah cadangan daripada ahli-ahli uh, demi kebaikan uh, persekutuan tanah Melayu? Saya mahu cadangan yang baik supaya persekutuan tanah Melayu yang telah kita istiharkan ini... Membawa kebaikan ke seluruh penduduknya dan semestinya membawa kebaikan kepada British. Uh, baik, boleh saya dengar uh, cadangan daripada Om sendiri, iaitu yang menjawat uh, ahli kepada hal ehwal dalam negeri. Silakan Om. Um, baik, kita dapati penduduk tanah Melayu yang terdiri daripada majoriti ialah Melayu pada ketika ini masih lagi hidup di perkampungan dan tidak mempunyai sumber ekonomi yang tetap. Kebanyakan daripada mereka hanya membuat kerja-kerja kampung dan masih lagi menjalankan aktiviti sehari diri. Mereka juga tidak ada um, satu perkara yang mampu menyumbang kepada perkembangan persekutuan. Jadi, kita perlu meningkatkan kemudahan-kemudahan infrastruktur pembangunan luar bandar seperti membina jalan raya, jambatan, sekolah, pusat kesihatan, balai raya dan semestinya bekalan air bersih dan lain-lain untuk meningkatkan taraf kehidupan rakyat. Jadi, untuk itu kami daripada Majlis Mesyuarat Undang Persekutuan Tanah Melayu telah bersetuju untuk menumbuhkan RIDA ...ataupun Lembaga Kemajuan Kampung dan Perusahaan... ...atau Rural and Industrial Development Authority... ...pada 1950. BIDA ini diharap mampu menjalankan peranannya... ...untuk membantu pembangunan... ...sosioekonomi orang-orang Melayu. Baik. Terima kasih hmm. Ahli hal Ewa Dalam Negeri. Hmm. Hmm. Kerja yang baik, Om. Oh. Cadangan uh, ke atas satu jawatan kuasa... ...yang diwujudkan... Uh, untuk membantu orang-orang Melayu uh, disambut baik oleh British. Saya lihat cadangan on ini adalah sangat baik untuk membantu uh, orang Melayu uh, mengukuhkan kedudukan sosial dan ekonominya. Uh, Nisa, yeah. tolong masukkan dalam laporan cadangan on untuk menubuhkan uh, rural industrial. Baik, baik Sir Henry. Mungkin kita boleh letakkan singkatannya sebagai rida, ya Nisa? Baik. Baik. Cadangan yang baik dari Aung. Kalau kita lihat, Aung ada menyebut tentang keadaan semasa uh, masyarakat di tanah Melayu. Betul, Senri. Uh, mm. Jadi, keadaan semasa ini kita tahu orang Melayu masih lagi tinggal di kampung-kampung. Yeah. Dan di kampung-kampung ini ada banyak perkara yang tidak dapat kita bantu. Mm -hmm. Uh, dan sudah pasti perkara yang paling penting adalah berkaitan dengan kesihatan. Jadi, bolehkah saya mendengar cadangan daripada ahli kesihatan, Li Tian Kang? Menurut laporan, daripada jawatan kuasa, Tanah Melayu berhadapan dengan masalah demam malaria... Kita berhadapan dengan demam malaria di mana kita dapat aduan ramai rakyat persekutuan Tanah Melayu diserang malaria. Jadi kadar kematian demam malaria itu jadi tinggi kerana tidak dirawat. Jadi untuk itu kita nak cadangkan supaya sistem kesihatan kita akan dipertingkatkan kita nak bina lebih banyak pusat-pusat kesihatan di bandar-bandar yang besar hmm. Aa, di tanah Melayu seperti di Taiping, Kuala Lumpur, Ipoh, seperti di Seremban, supaya boleh membantu rakyat ataupun masyarakat apabila mereka diserang ataupun dijangkiti oleh demam malaria ini tadi dan kita juga akan dapatkan bekalan ubat yang sesuai Mungkin pihak kerajaan British boleh membantu untuk dapatkan bekalan ubat ini tadi. Hmm, pusat kesihatan St Henry? Pusat kesihatan. Hmm. Betul. Uh, sewaktu lawatan saya ke Taipei tempoh hari, hmm. saya melihat di depot kesihatan di sana hmm. ada banyak mayat. Hmm. Uh, diberitahu kepada saya yeah. bahawa mereka mati akibat demam malaria. Malaria, ya. Yeah. Walau bagaimanapun cadangan daripada Li Tiankeng ini harus diteliti kerana hmm, peruntukan yang mahu digunakan untuk membina pusat-pusat kesihatan ini adalah datang daripada kerajaan British. Saya tidak fikir kerajaan British akan bersetuju untuk membangunkan banyak pusat kesihatan untuk tanah Melayu. Walau bagaimanapun Nisa boleh yeah. catatkan untuk kita bawa uh, ke perbincangan dengan Baginda Queen nanti. Baik, Sir Henry. Hmm. Kalau tadi On juga ada menyebut tentang uh, perhubungan di antara bandar yeah. dan uh, Tian Kang juga ada menyebut tentang uh, pembangunan di bandar-bandar besar seperti Ipoh, Kuala Lumpur, Taiping. Seremban, hmm. Taiping. Mm -hmm. ...dan beberapa bandar-bandar lagi. Pengalaman saya ke Taiping baru-baru ini. Mm -hmm. Saya melalui perjalanan yang sangat panjang. Dan jalannya agak tidak selesa. Jadi, bolehkah saya mendengar apakah cadangan daripada H.S. Lee... ...berkaitan dengan pengangkutan ini? Saya mencadangkan untuk menambah jalan bertolak menghubungkan antara bandar dengan bandar contoh Taiping ke Ipoh dan Seremban ke Melaka. Jalan-jalan darat juga boleh dinaik taraf kepada jalan persekutuan. Kita boleh membina jalan yang menghubungkan antara jalan dan dengan jalan jalan kita juga boleh menaik taraf landasan di lapangan terbang bagi berendam mereka supaya kita supaya lebih banyak kapal menggunakan lapangan terbang ini dan juga menaik taraf jalan jalan darat dan taraf jalan persekutuan yang mengandungi perbezaan jalan. Baik, Sir Henry, jalan berturap, Sir Henry. Jalan berturap. Saya lebih tertarik dengan lapangan terbang batu berendam tadi. Yeah. Ianya boleh memudahkan untuk saya balik ke England mm -hmm. dan dengan Nisa bersama. Yeah. Uh, ianya lebih memudahkan perjalanan. Hmm, juga saya tertarik dengan menaik taraf jalan darat yang menghubungkan di antara bandar-bandar besar. Dan saya yakin uh, cadangan ini kalau dilaksanakan memberi kesan yang sangat baik kepada persekutuan tanah Melayu. Ya. Yeah. bagaimanapun, persoalan tentang peruntukan mana yang kita hendak gunakan hmm. masih lagi menjadi persoalan. Ya, yeah, Sir Henry. Tetapi tidak mengapa. Kita catatkan sahaja di dalam mesyuarat ini. Baik. Dan kita bawakan kepada Baginda Queen. Baiklah, Sir Henry. Saya akan catatkan semua yang telah dicadangkan oleh ahli-ahli sebentar tadi. Ketika lawatan saya ke Taiping, saya sangat tertarik dengan uh, satu institusi pendidikan di sana iaitu Malay College Kuala Kansar uh, yang juga berada di dalam negeri Perak. Saya lihat ada ramai golongan-golongan terpelajar di tanah Melayu datang dari sana um, dan dari cadangan own. IEC Turai Singham telah dicadangkan sebagai ahli untuk pendidikan. Bolehkah saya mendengar cadangan daripada IEC Turai Singham berkaitan dengan pelajaran? Daripada pendidikan, saya nak maklumkan bahawa jawatan kuasa penasihat pusat pelajaran telah pun menerima laporan BANS dan laporan penuh Laporan Barnes adalah satu laporan daripada jawatan kuasa pelajaran Melayu yang dipengerusikan oleh LJ Barnes. Jadi LJ Barnes bagi tahu dekat kita nak menekankan kepentingan sekolah rendah untuk membina satu rukun bangsa penduduk yang menganggap tanah Melayu sebagai tempat tinggal yang kekal. Antara kedungan yang ada dekat dalam tu termasuklah sekolah rendah menggunakan bahasa Melayu, bahasa Inggeris sebagai bahasa pengantar sekolah menengah menggunakan bahasa Inggeris sebagai bahasa pengantar. Dan selain daripada Barnes, kita juga ada menerima laporan penuh iaitu merupakan satu bantahan oleh masyarakat Cina daripada laporan Barnes. Jadi dia pun mengkaji pendidikan Cina dan kemudiannya dia mencadangkan penambahbaikan jadikan sekolah Cina sebagai institusi yang memberi faedah kepada penduduk tanah Melayu. Asalnya, jawatankuasa penasihat pusat pelajaran telah meneliti laporan PANS dan laporan PENGU. Jadi, ordinan ini adalah bertujuan untuk membentuk sistem pendidikan yang menggunakan bahasa rasmi persekutuan. Semua murid daripada pelbagai bahasa disatukan di dalam satu sistem perorientasikan tanah Melayu. Baik, terima hmm. kasih ahli pelajaran. Bagaimana Sir Henry memantapkan lagi... Institusi pendidikan. Saya lihat uh, ...ordinan yang dicadangkan ini adalah sangat baik. Um, dia mengambil kira kedua-dua cadangan yang dibawa dibawa laporan Barnes dan laporan Vernoo. Dan saya melihat ianya satu cara yang baik memandangkan di tanah Melayu hari ini bukan hanya Melayu yang tinggal di sini. Kita ada mereka-mereka yang daripada China dan kita ada mereka yang daripada India yeah. yang juga telah berada di sini sekian lama. Mereka juga berhak mendapatkan pendidikan. Mm -hmm. Walah bagaimanapun, bahasa Inggeris sebagai bahasa pengantar merupakan suatu usaha yang sangat baik. Saya memandang ini sebagai satu langkah yang besar demi membantu Persekutuan Tanah Melayu ke arah berkerajaan sendiri. Ini cadangan yang sangat baik boleh masukkan di dalam laporan dan saya sendiri akan membentangkan cadangan daripada ahli pelajaran ini kepada baginda Queen di England. Baik, Sir Henry, saya akan catat dan saya akan semak juga laporan Banz dan laporan Fenwu yang telah diutarakan ahli pelajaran sebentar tadi. Iya. Baik. Saya rasa kita tidak ada banyak masa lagi. Bolehkah ahli kerajaan tempatan teruskan dengan laporan anda? Daripada sudut kerajaan tempatan, saya mencadangkan untuk memindahkan penduduk Cina dari kawasan-kawasan terpencil yang bertaburan dan menempatkan mereka di kawasan penempatan semula atau di kampung baru. Rancangan itu merangkumi pemindahan penduduk Cina dari kawasan-kawasan terpencil yang bertaburan dan menempatkan mereka di kampung baru seperti di Jinjang. Untuk tidak diugut oleh minyak untuk memberi maklumat dan bekalan makanan atau ubat-ubatan. Tujuannya semata-mata untuk melemahkan kegiatan minyun. Kampung-kampung baru ini dipagar dengan kawat berduri serta dikawal oleh pegawai keselamatan. Penduduk kampung baru diberi banyak kemudahan seperti pendidikan, perkhidmatan kesihatan, tempat tinggal serta bekalan air, bekalan elektrik dan air paip. Hmm. hmm. Tidak dinafikan sewaktu so, kita Baru kembali ke tanah Melayu Betul. selepas uh, Jepun menyerang Melayu. Uh, tidak dinafikan tanah Melayu dalam keadaan yang berbahaya. Mm -hmm. Kerana komunis sangat berleluasa. Saya juga takut pada ketika itu. Yeah. Jadi kita telah hantar uh, tentera British mm -hmm. untuk mentadbir uh, Malaya ketika itu. Cadangan ini baik. bagaimanapun saya mahu lihat sambutannya. Dari ahli pertanian dan hutan kerana kita tengok kalau kita mau buat satu pertempatan yang baru hmm. mungkin ada tanah baru yang hendak dibuka. Jadi apa pandangan daripada ahli pertanian dan hutan? Uh, Tuanku Yakko, silakan Tuanku Yaakob untuk membentangkan laporan dari ahli pertanian dan perhutanan. Hmm. Mungkin Tungku Yakub ada sedikit masalah di situ Sir Henry. Tidak mengapa saya akan hubungi Tungku Yakub uh, untuk mendapatkan laporan dari uh, aspek pertanian dan juga perhutanan Sir Henry. Hmm, mungkin kita boleh bagi nanti Baik. dan kita dapatkan laporannya supaya hmm. kita boleh masukkan ke dalam laporan. Ya. Saya perlu menyiapkan laporan-laporan yang hmm. lengkap untuk saya bentangkan ke pejabat tanah jajahan. Supaya kita dapat satu bantuan yang baik, yang cukup lengkap untuk membangunkan tanah Melayu. Supaya tanah Melayu boleh berdiri sebagai satu negara yang merdeka suatu hari nanti. Baik. Sir Henry, mungkin saya perlu bertanya sekali lagi. Tengku Yaakob, anda masih bersama kami. Sila bentangkan laporan dari aspek pertanian dan perhutanan. Silakan. Daripada sudut pertanian dan perhutanan, hmm. saya ingin meningkatkan sektor pertanian supaya dapat membantu kawasan-kawasan terpencil hmm. untuk sumber makanan mereka. Saya menggunakan pendekatan yang baru iaitu pendekatan perhutani dan pendekatan yang berasaskan produk. Saya sudut perhutanan, juga, saya membuat pendekatan perhutani bertujuan untuk memberi perhatian kepada masalah kekurangan termasuk tanah, buruh dan bahan mentah. Dengan pendekatan ini, kegiatan pertanian dan hutanan dilihat sebagai dua kegiatan yang serasi dan saling menegapi. Justeru, membuka peluang untuk dibangunkan besar. Informasi pertanian dan perhutanan juga adalah bertujuan untuk membentuk asas pengeluaran yang lebih luas bagi kedua-dua sektor tersebut. Mm -hmm. Baik, terima kasih Tunku Yaakob. Bagaimana, Sir Henry? Bagus. Uh -huh. Saya melihat sistem yang dicadangkan oleh Lord ini berfungsi dengan sangat baik. Uh -huh. Setiap ahli mampu memberikan cadangan yang menyokong di antara satu sama lain. Dan ini sangat baik untuk masa depan Persekutuan Tanah Melayu. Dan saya akan menyampaikan berita ini kepada Baginda Queen supaya Persekutuan Tanah Melayu boleh terus berdiri dan mempunyai masa depan yang cerah sebagai sebuah negara yang merdeka. Hmm. Masukkan dalam laporan, ya Nisa? Baik, Sir Henry. Nampaknya, Sir Henry, uh, waktu kita di sini sudah tamat. Kita sudah pun berbincang dengan ahli-ahli uh, dari bahagian dan aspek masing-masing tentang laporan dan cadangan. Kita akan bawakan semuanya. Dan catatan ini saya akan berikan kepada Sir Henry setelah siap nanti. Baiklah, Baik. kita berehat dulu, Sir Henry. Terima kasih, Nisa. Didik TV KPM Didik TV KPM Terima kasih kerana masih menonton Didik TV KPM bagi slot menengah atas. Mata pelajaran sejarah topik kita hari ini adalah sistem ahli yang telah kita sama-sama simulasikan di segmen sebelum ini di mana kita tunjukkan kepada para penonton bagaimana sistem ahli atau sesuatu perbincangan antara ahli berlaku. Jadi Cikgu Ridwan, saya nak tanya Cikgu, mungkin Cikgu boleh jelaskan serba sedikit ataupun simpulkan dari apa yang telah kita simulasikan sebentar tadi. Silakan Cikgu. Baiklah Nisa, menurut kuih... Eh, eh? Ma -ma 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 masih in karakter pula baik. Karakter sendiri nampaknya. <laughs> kalau okey baik murid-murid di atas talian dan juga murid-murid yang berada di rumah eh. kalau apa yang kita lakukan tadi ianya adalah satu simulasi bagaimana kita cuba membayangkan bagaimana agaknya keadaan perbincangan di antara pesuruh jaya tinggi British ketika itu dengan ahli-ahli yang dicadangkan di dalam sistem ahli tersebut. Dan kita tengok memang cadangan daripada Datuk On tersebut memainkan peranan yang sangat besar dan perasan tak murid-murid semua bahawa yeah. uh, keadaan itu macam lebih kurang je dengan uh, parlimen yang berfungsi yeah. di dalam negara kita hari mm -hmm. ini ada wakil ada portfolio dan setiap wakil membincangkan portfolio masing-masing mm -hmm. demi untuk negara yang tercinta kita Baik. Malaysia hmm. Jadi uh, kalau kita tengok tadi cadangan daripada kesihatan mm -hmm. uh, masalah yang dihadapi ketika itu adalah uh, malaria. Ya yeah, demam malaria. Uh, jadi uh, uh, kematian disebabkan tak sempat dengan rawatan, mm -hmm. tak sempat dengan rawatan. Jadi dicadangkan untuk banyakkan pusat kesihatan supaya rawatan boleh disampaikan dengan segera yeah. kepada penduduk-penduduk uh, tanah Melayu yang berada di luar mm -hmm. uh, jangkauan pembangunan pemodenan ketika itu. Yeah. Ketika itu ya. Eh. Uh, jadi eh uh, ini baik. Ya. Hmm. Dan saya lihat setiap sesuatu portfolio itu berkaitan dengan portfolio yang lain juga. Contoh kalau dari segi kesihatan, mungkin masalah dia pengangkutan ataupun kemudahan untuk akses ke pusat kesihatan tu tidak begitu baik pada waktu itu. Betul? jadi berkaitan pula dengan portfolio yang seterusnya. Betul. Hmm. Ha itu sebab dia menjadi satu faktor yang menyumbang kepada akhirnya. Ya. Akhirnya British terpaksa akur dengan memberikan kemerdekaan kepada Tanah Melayu, melepaskan pentadbiran sepenuhnya kepada orang tempatan. Kalau kita tengok dalam simulasi tadi, yeah. yang menjadi ketua kat situ adalah saya, Sir Henry Garnet. Sir Henry Garnet dari England. Yeah, mm -hmm. dari England. Saya datang sini jadi ketua, tetapi mm -hmm. akhirnya mm -hmm. akhirnya dia berjaya uh, disuruh pulang ke yeah. British. Dan yang yang menang sebagai pentadbir ketika itu uh -huh. Di mana berakhir pada uh, pilihan raya 1955 Kita Baik. telah pun ada Perdana Menteri sendiri yeah, ketika itu betul. Dan rombongan kemerdekaan telah pun bermula Ya, yeah. Habis cikgu kalau Sir Henry Gurney pulang ke England Penasihat Sir Henry Gurney ini bagaimana? Uh -huh. Pulang sekali Nampaknya telah ditamatkan kontrak uh, yeah. <laughs> <laughs> Baiklah cikgu jadi jom kita teruskan dengan sesi seterusnya Silakan kita cikgu Kita teruskan dengan apa yang ada hari ini Baik ha tadi kita dah tengok bagaimana uh -huh. simulasi Okey dalam keadaan yang agak berbeza ya Nisa. Yeah. Okey, berbeza dengan sebelum-sebelum ni Masuk dalam kelas. Okey, sistem ahli buka buku salin tapi hari ni kita buat in character. Mm -hmm. Jadi saya nak tengok pemahaman pelajar tapi saya akan mm -hmm. bagi sedikit input dahulu. Baik. Baik. Sistem ahli ya. So diharapkan di, di akhir pembelajaran kita hari ini, pelajar kita akan dapat menjelaskan pembentukan sistem ahli. Mm -hmm. Ha, kerana kita nak tahu tentang sistem ahli itu sendiri ya. Baik. Sistem ahli itu sendiri. Baik. Kita tengok apa itu sistem ahli. Latar belakangnya eh selepas perang dunia kedua, British menjalankan dasar dekolonisasi. Dekolonisasi ini maksud dia melepaskan tanah-tanah jajahannya. Mm ha -hmm. sedia langkah berkerajaan sendiri beransur-ansur kepada tanah jajahannya. Dalam kes kita hari ini sistem yeah. ahli adalah tanah Melayu eh. Ha bagaimanapun ketika itu kurangnya pegawai tempatan dalam perkhidmatan. Jadi mm -hmm. Dato' on minta peluang-peluang untuk belajar pentadbiran ini diberikan kepada lebih ramai warga tempatan khususnya orang Melayu Baik. dan cadangan beliau selari dengan dasar British dan itulah yang membawa kepada pembentukan sistem ahli. Mm -hmm. Apa itu sistem ahli? Okay pembentukan sistem ahli kalau kita tengok eh pada 1951 secara kronologi. Ini istilah-istilah yang mesti murid-murid kuasai kronologi kalau belajar sejarah kronologi tak tahu kena basuh balik semula masuk yeah. KSSR duduk kat tahun 4 Baik. ha eh? okey 1951 Sir Henry Gurney Persekutuan tinggi British umumkan senarai anggota ahli selepas mm -hmm. Dato' Onn datang bincang dengan dia nak wujudkan sistem ahli ya yeah. so Henry Gurney uh, uh, me mengumumkan senarainya mm -hmm. kemudian sistem ahli merupakan sistem yang latih penduduk tempatan terajui pentadbiran Persekutuan Tanah Melayu Beberapa anggota Majlis Perundangan Persekutuan diberikan tanggungjawab terhadap beberapa jabatan dan agensi. Uh, kalau kita tengok Dato' On sendiri juga merupakan yeah. ahli kepada Majlis Perundangan Persekutuan. Kemudian mm. sistem ahli berikan latihan kepada penduduk tempatan tentang pentadbiran negeri sebelum British beri kemerdekaan. Pada April 1951, sistem ahli dilaksanakan hingga Jun 1955 hingga kepada pilihan raya 1955 tu sendiri mm. eh dan portfolio yang kekal di bawah pentadbiran British. Ha, ah, eh, kita tengok tadi. Hal ehwal ekonomi masih lagi milik British ketika yeah. sistem ahli ini. Kemudian perindustrian dan perhubungan sosial masih lagi dengan British. Mm -hmm. Dan perumahan dan kerja raya juga masih lagi dipegang oleh British. Eh. Dan pada 1954, sistem ahli dirombak. Portfolio baru diwujudkan dan dijawat oleh warga negara. Persekutuan Tanah Melayu yang menganggotai M PP Majlis Perundangan Persekutuan. Baik, Baik itu secara latar Ah, ha, itu sejarah latar belakang ni. Sekarang kita, kita ciri dia. Ah, ha, ini hmm. yang saya kata tadi. Kita nampak dia agak agak uh, mirip yeah. dengan apa yang hari ini mungkin murid-murid di atas talian uh, agak agak uh, uh, keliru, keliru ataupun hmm. agak terbayang-bayang apakah itu sistem ahli tetapi saya yakin murid-murid yang, uh, yang sedang menonton ni uh, biasa dengan kita sebut sebagai parlimen. Ya, ha, betul. Kenal tak Perdana Menteri kita Datuk Seri Ismail Sabri? Ya. Ha, sebagai Perdana Menteri. Pasti biasa ataupun a uh, uh, YB kita yang yang handsome, gelap dan tinggi iaitu <laughs> a ha, yang borohmat kari, Jamaluddin kan? Ha, orang famous sekarang, orang uh, orang popular dikatakan ya, kata, kan, ya? Mm -mm. sebagai Menteri Kesihatan. Jadi, ini adalah mirip dengan mm -hmm. apa yang berlaku uh, ketika sistem ahli. Jadi, apa ciri-ciri dia? Ahli bertaraf menteri. Ha nampak? Kan ada persamaan tu. Ahlinya mm -hmm. bertaraf menteri. Bertanggungjawab jaga portfolio yang mengandungi jabatan dan agensi kerajaan. Kedua ciri dia ahli dilantik oleh pesuruh jaya tinggi. Dekat sini saja perbezaan dia. Ketika itu ahli dilantik. Mm -hmm. Sekarang kita punya Yang Berhormat menang melalui pilihan, pilihan raya. raya. Ha. Yang ketiga Ahli bertanggungjawab cadangkan undang-undang berkaitan jabatannya dan dibentang di dalam majlis perundangan persekutuan. Mm -hmm. Yang keempat, ya. Ahli diletakkan di bawah kuasa pesuruhjaya tinggi. Macam tadilah kalau tengok dalam mesyuarat tadi, a uh, pesuruhjaya tinggi mempengerusikan dan ahli mencadangkan keputusan akan dibuat oleh pesuruhjaya tinggi tersebut. Dan ya. yang kelima, satu sistem kabinet bayangan terdiri daripada beberapa pegawai takbir dan tokoh masyarakat. Saya rasa daripada simulasi dan penerangan saya sampai di sini, murid-murid ya. yang sedang menonton dan juga rakan-rakan kita yang berada di atas talian yeah. mungkin dah dapat sedikit maklumat. Apa kata kita tanya mereka? Kita Mari kita mereka, tanya dia. Cikgu. Baik. Ha. Saya nak tanya. Apakah maksud sistem ahli? Siapa si nak cuba? Atau siapa cikgu nak, cikgu nak panggil? Yeah. Ah Ya, yeah, Afifah. Silakan, yeah, Afifah. Afifah. Sistem ahli merupakan satu kabinet bayangan yang terdiri daripada beberapa tokoh masyarakat untuk memegang jawatannya dibentuk. Hmm, bagaimana cikgu? Hmm. Betul? Betul. Konsepnya betul ya. Beri, terdiri daripada beberapa tokoh ya. yang memegang jawatan atau portfolio tertentu. Ya. Bagus, Afifa. Ha, maksudnya Tanya. menumpukan perhatian perhatiannya bertansak untuk Afifa. Baik, kita sambung eh. Itu ya. adalah ciri-ciri sistem ahli. Kita tengok pula apakah kepentingan Sistem ahli ini tadi kalau kita tengok mm -hmm. uh, awalnya di peringkat awal tidak ada ahli-ahli ini yang mencadangkan perkara-perkara tertentu demi kebaikan tanah Melayu. Kalau kita letakkan dia kepada seorang contohnya keputusan hanya dibuat oleh Sir Henry Gurney, yeah. dia tak sempat untuk pergi semua. Zaman tu bukan macam zaman sekarang Betul. yang ada jaringan internet yang mm. kita boleh video call antara yeah. Kuala Lumpur dengan Taiping bila-bila masa eh. Mm -hmm. Jadi sukar untuk melaksanakan takbir. Jadi sistem ahli diperkenalkan dengan kita tengok satu eh kepentingan sistem ahli ini tadi perkara yang paling penting adalah menyediakan asas penting iaitu melatih penduduk tempatan untuk ke arah berkerajaan sendiri mm -hmm. ha, ini adalah perkara yang paling penting dengan anggapan ketika itu penduduk tempatan tidak terdedah sebagai seorang pemimpin tak yeah. tahu nak menguruskan jabatan-jabatan uh, kerajaan jadi kita latih dia mm -hmm. ini yang paling utama ya nisa Baik, yang kedua. Okey, yang di rumah tolong dengar ni baik-baik. Ingat ni ya, memberikan pendedahan kepada penduduk tempatan belajar takbir dan terajui kerajaan menjelang kemerdekaan. Mm -hmm. Kenapa dia sebut menjelang kemerdekaan? Persekutuan Tanah Melayu ini sendiri merupakan salah satu langkah untuk memerdekakan Persekutuan Tanah Melayu. Ha, waktu ni belum merdeka lagi. Ya. Yeah. Belum merdeka belum lagi. Belum lagi. Ha, jadi in, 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 dalam dalam aturan untuk merdeka mesti mempunyai pentadbir yang baik. Ya. Baik, yang ketiga, proses pupuk perpaduan kaum kerana ahli terdiri dari gabungan pemimpin dan pelbagai kaum. Ha, kalau kita tengok tadi, kita ada EEC Turai Singam. Ya. Kita ada HS HS Lee. Ha, kita ada ah uh, dato on dan kita hmm. juga ada daripada kalangan mungkin kerabat diraja kita ada uh, tungku yakub tadi ha dato ni amat kamel dan kalau kita tahu ini semua nama-nama yang daripada seluruh tanah melayu Betul. mereka bukan daripada satu tempat sahaja hmm. eh uh, okay. dan akhirnya akhirnya yang keempat adalah menentukan kemerdekaan yang diperoleh mendapat sokongan seluruh persekutuan tanah melayu uh, ini adalah syarat yang paling penting dengan Sokongan sepenuhnya barulah kita boleh merdekakan tanah Melayu betul. ini tadi. Baik kita tengok Terangguk rangguk kawan-kawan kita yang dekat atas talian ni ya. Wah, betul -betul macam khusyuk betul ni. ya. Kalau <laughs> tengok Iman wah, dah macam uh, mungkin dia masih duduk dekat 1945 waktu yeah. Jepun kalah. macam ni ha, macam ni ha, macam ni, ha? <laughs> kan. Ha, cuba kita tanya. Saya nak tanya soalan seterusnya. <laughs> Okey. Soalan dia berbunyi begini. Mungkin yang tengah dengar kat rumah pun boleh cuba jawab. Tulis atas kertas dan angkat depan skrin televisyen tu. Yeah. Ha. Mengapakah sistem ahli diperkenalkan? Mengapakah sistem ahli diperkenalkan? Saya kena tutup slide ni. Ah, ha, kalau tak nanti dia nampak, dia tahu. Okey. Mengapakah sistem ahli diperkenalkan? Ha, siapa nak jawab? Siapa tadi? Ha, siapa e. nak jawab? Siapa nak jawab? Ha. Senyum je semua ni kita pilih lah ha. ya cuba. Soalan kedua. Soalan ha. kedua. Ada yang nak angkat tangan? Hmm. Kalau tak, Kak Nisa pilih. Hmm. Ha, cepat. Siapa nak cuba? Siapa nak jawab soalan kedua? Senyum je semua ni, cikgu. Ha, saya rasa kita ambil yang mengangguk tadi lah. Iya, silakan. Ha. Baik, Iman. Saya pilih kamu untuk jawab. Mengapakah sistem ahli diperkenalkan? Ha. Boy Iman. <laughs> silakan. Sistem ahli diperkenalkan kerana di tanah Melayu kerana sistem ahli berfungsi sebagai kabinet dalam sistem pentadbiran negara. Mm Okey, -hmm. okay. itu saja. Ada jawapan lain? Eh? Atau ada rakan lain yang nak bantu? Ada rakan yang nak bantu? Ha, kalau dia nak bantu atau nak tambah, mungkin jawapannya kurang lengkap. Aa, ada lagi? Ha. Semua Aa, dah ayo. macam, okay, mana nota tadi? Mana nota tadi? Ayo, <laughs> ayo. Baik. Ha. Nisa, saya dah tahu dah kenapa dia hangguk tadi. Kenapa, cikgu? Bukan kerana dia bersetuju. Rupa-rupanya tengok mata dia merah. Rupa-rupanya dia haik tidur. <laughs> <laughs> ha, baik. Tak salah jawapan kamu, Iman. Mm -hmm. Betul. Tetapi fokus utama uh, adalah kepada mengapakah sistem ahli diperkenalkan adalah ingat tadi saya dah kata, yang murid-murid di rumah boleh juga bagi perhatian iaitu yeah. ke arah Berkerajaan sendiri. sendiri Dan juga menjelang Ke arah kemerdekaan ya cikgu Berkerajaan sendiri menjelang? Demi mencapai kemerdekaan ya, Jadi untuk mereka kena ada kerajaan sendiri Dan tadi Iman jawab hmm. adalah untuk uh, Memudahkan pengurusan dengan portfolio-portfolio yang ada Ya hmm. betul hmm. Uh, Masih lagi betul tak salah Iman hmm. jangan kecewa Relax Buka mata tu besar-besar Buka telinga Dan kita dengar dengan baik ya. Baik seterusnya Kita tengok Eh? Ha, kesimpulannya. Ha, uh -huh. kita dah pergi kepada dua perkara yang penting. Kesimpulannya, sistem ahli. Sistem ahli berikan pendedahan yang baik kepada penduduk tempatan untuk takbir dan terajui kerajaan. Uh -huh. Ha, eh, untuk takbir dan terajui kerajaan. Yang kedua, sesuai dengan dasar British, memberikan tempoh peralihan pentadbiran menjelang kemerdekaan. Ya, menjelang betul, -betul. kemerdekaan. Eh. Baik, jadi itu adalah kesimpulan untuk sistem ahli tadi. Baik mm -hmm. kita tengok tengok Kalija dengan mukanya yang serius. Jangan tanya aku, jangan tanya aku kan. <laughs> <laughs> um, uh, Masya pun baik-baik. Okey, saya memberikan perhatian. Mm -hmm. Jangan tanya saya. <laughs> Tapi cikgu tetap ada soalan untuk yeah. kamu untuk kita pastikan kamu berada di landasan pengetahuan yang betul untuk yeah. sistem kita ahli. Kita pastikan Baik. mereka memahami apa yang kita belajar hari ini. Betul. Soalan yang ketiga. ketiga. Soalan yang ketiga. Siapa nak jawab? Soalannya berbunyi begini. Apakah kepentingan sistem ahli? Siapa, Siapa nak boleh. jawab? Siapa Siapa nak boleh? Siapa kita nak, nak jawab? Hmm apa pentingnya kita ada kita wujudkan sistem ahli. Ada siapa nak jawab ha, so sebelum yang, yang dicadangkan oleh Dato On? Hmm, hmm. Yeah, Saya. Ya, oh, Okey, bagus Pasha. Okey, apa jawapan dia Pasha? Apakah kepentingan sistem ahli? Sistem ahli boleh dianggap sebagai tapak asas ke arah berkerajaan sendiri. -hmm. Ia juga memuatkan perpaduan kaum. Gabungan pemimpin pelbagai kaum yang membentuk sistem ahli merupakan satu proses awal dalam membentuk perpaduan kaum di negara kita. Kepentingan sistem ahli juga menjadi asas untuk menentukan kemerdekaan tanah Melayu. Kejayaan sistem ini menggambarkan yang kemerdekaan tanah Melayu diterima semua pihak dan juga kaum. Hmm. Ya, terima kasih. Ada lagi fasha? Alah lagi je, jawapannya? Uh, tak ada. tak ada dah. Terima kasih Fasha. Nampaknya Fasha uh, ada nota. Ada nota. Uh, yang betul. lain saya yakin mereka pun tulis nota, Cikgu tapi mungkin uh, tak berani lagi. Uh, tak apa. Jangan malu-malu. Tak ada orang lain ni saja dengan Cikgu. Betul <laughs> betul. Baiklah, betul. kita ada soalan seterusnya ke Cikgu atau sebenarnya saya ada satu soalan. Ah yeah. uh, memandangkan uh, di topik sebelum ini saya ada baca mengenai uh, rombongan uh, Tanah Melayu ke London uh, menjelang kemerdekaan bagi mencapai kemerdekaan dan antara syarat adalah pemimpin mesti terdiri daripada rakyat Tanah Melayu jadi adakah ini uh, antara proses uh, untuk melatih orang-orang uh, tempatan penduduk tempatan mentakbir uh, dan dalam dalam situasi berkerajaan sendiri uh. hmm tidak syak lagi yeah. ini nama dia murid yang baik ingat pelajaran <laughs> sebelum dan mampu hubungkan dengan pelajaran kali ini mm. kalau saya bagi tahap penguasaan saya akan bagi Tahap penguasaan Nisa tahap lima. Tahap lima. Tahap kasih, lima. Cikgu, ah, penguasaan yang baik, berjaya menghubungkan maklumat yang lepas mm -hmm. dengan pembelajaran hari ini. Betul. Mm -hmm. Kalau kita tengok rombongan kemerdekaan berlaku selepas pilihan raya persekutuan 1955 yeah. dan sistem ahli ditamatkan pada 12. Jun 1955. Yeah. Jadi yang menang daripada pilihan raya persekutuan 1955 mm -hmm. adalah daripada mereka yang berada di dalam sistem ahli akhirnya membentuk kabinet persekutuan tanah Melayu dan terus melaksanakan rombongan kemerdekaan ke London bagi menuntut tarikh kemerdekaan Tanah Melayu dan hasil dia memang yeah. terbaik diawalkan ke mm -hmm. 1957. 57 baiklah kita dapat lihat dalam sejarah ini antara top itu sangat-sangat berkait utamanya berkaitan dengan pentadbiran menjelang kemerdekaan dan sebagainya. Jom kita beri seketika yang di rumah jangan ke mana-mana kembali selepas ini menonton didik TV KPM. KPM. Didik TV KPM. Masih menonton Didik TV KPM bagi slot menengah atas mata pelajaran sejarah. Topik kita hari ini sistem ahli. Jadi dari awal tadi kita telah lihat simulasi sistem ahli. Apa itu sistem ahli dan Cikgu Riduan telah berkongsi ciri-ciri dan kepentingan. Memandangkan kita sebenarnya sudah tidak tinggal banyak masa Cikgu. Saya nak minta Cikgu untuk berikan kesimpulan atau mungkin ada murid yang nak kongsikan dengan kita. Silakan Cikgu. Hmm, saya rasa lebih sesuai kalau murid dulu. Yeah. Kemudian baru kita boleh nilai uh -huh. uh, adakah murid kita berada ada pada landasan pemahaman yang betul ya. ataupun adakah mereka memberikan tumpuan sepanjang sesi yang kita jalankan tadi. Baik, Baik saya nak minta uh, kesimpulan uh -huh. daripada murid-murid uh, yang berada di atas talian. Baik, siapa nak mulakan? Uh, ada yang nak kongsikan. Uh -huh. Ada yang nak kongsikan atau nak saya ataupun Kak Nisa sebutkan nama? Ha. Boleh, tak ada masalah kita buka register. Ya Nisa. Ha, kita ya buka register, kita buka kita Sebut nama. Uh, kita pilih Khadijah. Uh, ada tak ha, yang Khadijah nak kongsikan dia, kan? uh, tentang apa yang telah kita pelajari sepanjang hari ini? Silakan. Hmm. Sistem ahli dapat memulakan proses perpaduan kaum. Hmm. Hmm. Jadi beliau berpendapat, uh, dapat hmm. apa tadi? Sistem ahli apa tadi Khadijah? Dapat memulakan proses perpaduan kaum. Hmm. Memulakan proses, proses perpaduan, perpaduan kaum. kaum. Hmm. Baik. Okay. Uh, ada uh, ada <laughs> ada tapi uh, macam saya tak puas hati hmm. untuk kita buat pentaksiran yang baik Ke atas uh, kumpulan pelajar yeah. kita hari ini kita hmm. nak dengar kesimpulan yang lain okey siapa nak kongsikan kesimpulan yang seterusnya apa yang kamu hmm. dapat dalam sesi hari ini kita tanya Afifah Afifah nak cuba Itu uh, tu Iman angkat tangan dulu oh, okey Iman, okay, Iman teruskan silakan nah, Iman ha. Permufakatan dan kerjasama kaum penting untuk mewujudkan keharmonian masyarakat dan kestabilan negara hmm Bagaimana Tanya, Iman berjaya membuktikan yang dia tak tidur tadi. Ya. <laughs> ah, okey kita minta satu lagi. Boleh, kita minta boleh satu lagi. Okey, okay. tadi dah sebut tadi siapa yang, siapa yang siapa yang dah bersedia? Ah, Marsha angkat tangan, Cikgu. Marsha Silakan Marsha. Marsha angkat tangan. Silakan Marsha. Pengalaman sikap kepimpinan beri beribawa berupaya untuk memimpin agenda perniagaan. Hmm. Agenda Pembinaan. pembinaan pembinaan negara bangsa yeah. Malaysia akhirnya Baik. dan ketika itu kita nak membina Persekutuan Tanah Melayu yang merdeka. Hmm. Baik, betul. Uh, jadi boleh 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 kita katakan bahawa bahawa uh, pelajar kita hari ini, uh, murid-murid hmm. kita hari ini uh, berada di keadaan yang betul, yeah. menumpukan perhatian di sepanjang sesi kita. Baik, untuk sistem ahli. Hmm. Saya ulang balik semula daripada Baik. awal, sistem ahli adalah satu Uh, sistem hmm. yang dicadangkan oleh Datuk On Untuk mentadbir Persekutuan Tanah Melayu Dan ianya merupakan suatu Fasa persediaan Baik. Untuk Persekutuan Tanah Melayu Berkerajaan sendiri Dengan para pentadbirnya Dari kalangan orang tempatan hmm. Dan kesan Ataupun hasil daripada sistem hali Yang dilaksanakan daripada 1951 Hingga 1955 Telah memberi Uh, acuan hmm. kepada corak pentadbiran berasaskan kepada parlimen, parlimen. yang digunakan oleh Malaysia hingga hari ini. Baiklah, terima kasih Cikgu Riduan mm -hmm. di atas perkongsian dan juga aktiviti-aktiviti kita pada hari ini. Saya rasa sangat seronok mm -hmm. uh, dapatlah feeling-feeling orang England, penasihat <laughs> Sir Henry Gurney. Terima kasih murid-murid dari Sekolah Menengah Agama Dato' kerana Petra Makmur Negeri Sembilan. Baik, untuk murid-murid yang sedang menonton di rumah, okay semua maklumat daripada sesi kita hari ini yeah. boleh didapati maklumatnya daripada mm. portal Sumberku, sumberku eh sumberku jadi segala maklumat pembelajaran dalam mana-mana mata pelajaran mm -hmm. di dalam negara kita hari yeah. ini yang dibawakan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia mm -hmm. boleh dicapai di portal Sumberku nisa. Ya yeah. dan uh, bagaimana nak pergi ke portal Sumberku boleh rujuk di link yang telah tertera di kaca TV anda. Terima kasih kepada mereka yang menonton kami di rumah. Diharapkan apa yang telah kita kongsikan pada hari ini memberi manfaat dan lakukan banyak latihan untuk memantapkan. Sebab cikgu Riduan selalu bagi tahu saya sejarah untuk difahami ya bukan, untuk, bukan dihafal. untuk dihafal. Betul ya? Baiklah. terima kasih sekali lagi murid-murid dari SMA Datuk Kelana Petra Makmur Negeri Sembilan. Terima kasih Cikgu Riduan. Kita selamat. jumpa lagi di saluran Didik TV KPM. Anda boleh tonton kembali episod ini di saluran YouTube Didik TV KPM. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Kita ke Google Search type sumberku kemudian ke repository okey inilah portal sumberku okey kita klik pada carian bahan kemudian pilih pelajaran sejarah okey kita ada 63 bahan di sini klik proceed kemudian kita tengok ini adalah contoh bahan bab 2 tingkatan 4 ada macam-macam soalan soalan kebat soalan betul soalan esei objektif. Kita keluar semula. Okey, kita klik pada ikon New Pustaka. Klik log masuk. Okey, kemudian pergi ke pengkalan data. Okey, pilih e-pembelajaran. Okey, kita pergi ke Island Edge. Sebelum tu, kita ambil password dulu yang ada kat sini. Password dia 1 hingga 100. Kita boleh guna mana-mana. Okey, kita... Log masuk. Okey, letak password kita copy tadi. Kemudian kata laluan dia adalah 1, 2, 3, 4, 5, 6. Log masuk. Okey, inilah portal pembelajaran kita. Okey, kita tengok kita mula ada nota. Okey, kita pergi ke sejarah. Okey, kita pilih contoh tajuk kita belajar sekarang adalah usaha-usaha ke arah kemerdekaan. Okey, kemudian tajuk sistem ahli yang kita sedang belajar sekarang ni. Kemudian kita ada lagi selepas ini sistem tiga kan, kebangsaan yang kamu boleh baca lah nota-nota ni. Kemudian kita ada latihan objektif. Pilih lagi tajuk. Hantar. Okey, kita ada 20 soalan objektif. Kamu boleh jawab dengan klik. Kemudian hantar. Dan kita akan semak. Ha, di situ ada 70 markah. Ha, ada salah 6. Okey, kemudian setelah kamu dah jawab. Okey, ambil markah yang kamu ada tadi dan uh, hantarlah kepada saya sebagai bukti kamu telah menjawab. Okey, selain pada soalan objektif, kita ada soalan skuto juga. Okey, pergi ke tajuk yang sama. Uh, ini contoh soalan-soalan skuto -soalan yang kamu boleh jawab. Okey, kemudian setelah kamu menjawab, kita boleh tengok kemajuan kita, markah kamu berapa, berapa betul, berapa salah, dan apa soalan yang kamu dah jawab pada hari itu. kpm